Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk akan ada lagi ahli politik ikut jejak Anwar sertai PAS, Samsuri. PAS mengalu-alukan penyertaan bekas ahli Parlimen Ketereh Anwar Musa ke dalam parti itu seperti mana ahli-ahli politik lain yang akan turut mengikut jejak langkah berkenaan, kata Naib Presiden PAS Ahmad Samsuri Mokhtar. Samsuri dipetik Free Malaysia Today sebagai berkata PAS berbesar hati menerima tokoh terkemuka seperti Anwar yang juga veteran UMNO dan bekas menteri. Saya percaya mereka yang berpengalaman seperti Anwar dan lain-lain boleh memainkan peranan untuk mengukuhkan parti, katanya selepas majlis berbuka puasa di Serdang Selangor, anjuran Kerajaan Terengganu. Sebelum ini, Malaysia Kini melaporkan Anwar bersedia menyertai PAS bagi meneruskan karier politiknya selepas pilihan raya umum ke-15 PRU lalu. Menurut sumber bekas setiausaha Agong UMNO itu telah mengisi borang keahlian PAS dan pengumuman tersebut dijangka dibuat selepas Aidilfitri. Anwar dipecat daripada UMNO di Disember tahun lalu. Sebelum itu, dia disingkirkan daripada jawatannya sebagai setiausaha agung BN kerana dilihat cenderung kepada Bersatu. Sementara itu, Samsuri berkata, beberapa ahli politik yang kecewa dengan kepimpinan parti akan turut menyertai PAS tidak lama lagi. Bagaimanapun, dia enggan mengulas. InsyaAllah ada tetapi tidak boleh sebut nama lagi. Ia tidak terhenti di situ saja, katanya dipetik Berita Harian. Dalam perkembangan lain, Samsuri yang juga Menteri Besar Terengganu berkata, kerajaan negeri telah menerima bayaran pendahuluan royalti petroleum tahunan daripada Putrajaya. Kami masih berbincang dengan kerajaan persekutuan tetapi kami telah terima sedikit bayaran pendahuluan peruntukan untuk beberapa hari lepas. Belum terima jumlah penuh, katanya.